Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini aku berada di Sepang bersama dengan Cipu Cik Mat dan juga CEO. So, hari ini track day 13 hari bulan 13 hari bulan 3. So, nak siap-siap dan main. Jom kita tunggu. Kanan, kanan. Cuba boleh. Aduh. Keluh je. Asyik dah. Baru nak pusing slow, tak sikit.
Round tu masuk dapat warm up satu lap, baru nak tarik lap kedua, lap ketiga dah lampu merah. Siun. Round ketiga pun sama. Masuk warm up dapat satu lap, dua lap pun lampu merah juga. So hari ni kena banyak bersabar. Dan hari ni dalam grup hari ni, hari ni total berapa biji tipu? Hari ni total berapa biji? Hari ni total daripada 50 biji, 20 newbies, first timer. So banyak yang dia orang tak tahu, masuk corner slow, keluar corner, buka, jatuh. So banyak kesilapan lah, that's why banyak red flag. But it's okay, anyway, kita layan sahaja. Alhamdulillah, overall, all in good condition. Walaupun jatuh tadi, jatuh cian killer lah. Okay lah, for fun, alright? Dia lagi kita masuk, round 4.
dah sudah track day hari ni 2 jam 4 round. 4 round eh? Bro, 4 round. 2 lap, 2 3 lap, 2 3 lap ke? Sedih lah. 2 3 lap. Macam mana perasaan? Kewa sikit. Apa? Hampa sakit jiwa. Biol, angin. Jatuh. So anyway, kita habis 2 jam dengan selamat lah korang. Alright, see you next round. Tak puas, esok boleh main lagi. Bye. So, kita dah habis abad-abad round ni. So, motor pun dah naik. Condition, everything is good. Motor is good. So, alright. Kita ada accident sikit. Jatuh tadi sikit. Tak banyak lah. Ni makan bodi juga. Baik-baik panas.